A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum <Sessizuk> warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wal 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu as-saffi min khalqihi wa habibuhu ballagha risalahu wa addal amanah wa nasaha al ummah wa kashafa al ummah wa tawakkalna ala mahajjatil bayda lailuha ka nahari halan la illa halik sallallahu wa sallamuhu ala habibina al mustafa sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihi wa man istanna bi sunnatihi wa man iktada bi qudwatihi wa man istahada bi jihadihi ila yaumiddin subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Walaahu la wallahu tetiillah bila Allah Alaihi Aladhim. Kata Allah Taala, Ya ayuhal amanu kutub عليكم الصيام كمَا kutub علي اللَّدِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَكُمْ تَتَكُونُ. Ama bag. Yang saya hormati pengusi surau Jabahul Muttaqin Tuan Haji Hasni, juga kepada. Hadirin hadirat tidak dilupakan kepada imam yang akan mengkhatamkan akan Al-Quran pada malam ini Malam yang ke-26 daripada bulan Ramadan 1437 Hijriah Alhamdulillah Nahnu fi ashril awakhir min Ramadan Kita berada pada 10 akhir daripada bulan Ramadan Ketika mana kita berada pada luar daripada Ramadan Ketika mana para sahabat Nabi SAW Keluar daripada Ramadan berindui kepada Ramadan dan mengatakan kepada sahabat nashtaqu ila ramadan wahai muhammad wahai rasulullah kami sangat rindu kepada ramadan dan ketika itu rasulullah mengatakan doalah kamu kepada allah allahumma ballighna ramadan ya allah tibakan kami pada bulan ramadan dan ketika mana kita berdoa daripada mula daripada bulan muharram sampai kepada bulan rajab bulan syaban dan seterusnya kita berpindah pada bulan ramadan dan Allah berikan kita kelapangan dan kesempatan Untuk kita berada pada bulan Ramadhan Bahkan ada sebahagian ulama' Meletakkan perkara yang harus dibuat Ketika mana kita diumumkan dengan Ramadhan Dan ketika mana kita masuk pada tanggal yang pertama Ramadhan Dengan kita mengucapkan syukur kepada Allah Dan kita melakukan sujud syukur Kerana tanda syukur kita kepada Ramadhan Dan kemudian setelah mana masuknya Ramadhan Kita mengubah doa kita daripada Allahumma balighna Ramadan kepada doa barikillahumma lana fi syahri Ramadan. Ya Allah, berkati kami pada bulan Ramadan. Kita tiap-tiap malam akan berdoa barikillahumma lana fi syahri Ramadan. Bahkan solat lima waktu pun kita berdoa barikillahumma lana fi syahri Ramadan. Dan kemudian ketika mana masuknya Ramadan. Dan kemudian sahabat bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa dia kelebihan daripada Ramadhan wahai Rasulullah Apa yang ada pada Ramadhan wahai Rasulullah Maka Rasulullah mengatakan sesungguhnya Al-a'malu fihi tuda'af Dan setiap amalan daripada di dalamnya akan digandakan oleh Allah Setiap amalan wajib akan digandakan sehingga 70 kali ganda Dan amalan sunnah akan disamakan dengan pahala wajib dan kemudian Rasulullah mengatakan kepada sahabat wa fihi lailatul khairum min alfisyah dan di sana ada satu malam yang lebih baik daripada seribu bulan Ketika mana sahabat merindui Ramadhan Ketika mana tibanya Ramadhan Maka digalakkan untuk berdoa Allahumma gzukna laylatal qadr Ya Allah tolong rezekikan kepada kami malam al-qadr Maka sahabat pun menghidupkan sepanjang daripada bulan Ramadhan Bermula daripada malam pertama sehingga malam yang terakhir Maka ketika mana Rasulullah melihat bahawa sahabat menghidupkan malamnya dengan sangat hebat hidupnya malam dan kemudian Rasulullah mengatakan kepada sahabat tahararu lailatul qadri fi ashril awaqib min ramadan kamu carilah malam al-qadar itu pada 10 yang terakhir daripada bulan Ramadan walaupun semangat sahabat itu luar biasa bermula daripada awal Ramadan tetapi Rasulullah minta sahabat memperkuatkan ibadah pada penghujung daripada Ramadan dan sekarang kita berada pada 10 yang terakhir dah tak tinggal 10 dah cuma tinggal 5 je malam 26 27 28 29 dan 30 kita hanya tinggal hanya 5 malam sahaja termasuk malam ini kalau tolak malam ini tinggal 4 malam dan kalau ditolak pula yang genap tinggalkan yang ganjil tinggal 2 malam malam esok 27 dan malam kemudian tolak iaitu malam 29 hanya tinggal ini sahaja berbaki kita daripada bulan Ramadhan Apa yang kita nak buat di penghujung daripada akhir Ramadhan ini Apa yang kita nak lakukan di penghujung daripada Ramadhan Walaupun sebahagian besar daripada kita dah keluar daripada masjid dan surau Dah tak ada dah dalam jadual hariannya Yang ada dalam jadual harian adalah menghitung hari Bagaimana kita nak sambut hari raya Anak-anak dah cuti sekolah dah Ada yang dah mula dah Berlepas untuk pergi Balik kampung Ada dah buat persiapan demi persiapan Apatah lagi ada yang suka Dapat pelepasan 8 Julai Tapi di Johor tidak dapat Bagi siapa yang kerja kerajaan Sebab 8 Julai itu hari Jumaat Jadi yang dapat Alhamdulillah Diberi pelepasan maksudnya boleh cuti seminggu Panjang untuk bulan Syawal Tetapi kita masih berbaki Pada bulan Ramadhan dan kita masih ada pada bulan Ramadhan dan kita jangan mensia-siakan satu tetamu yang sedang bertamu di rumah kita dan dia hampir keluar daripada rumah kita dan dia menjanjikan bahawa dia akan bawa kepada Allah nama-nama orang yang melayaninya dengan baik dia akan pamerkan kepada Allah wahai Allah fulan bin fulan telah mayalani aku telah menyantuni aku dengan baik wahai Allah dia akan bawa nama-nama tersebut dihamparkan di hadapan Allah dan kemudian Allah akan memilih di antara mereka siapakah yang mendapat keampunan daripada Allah sebab Allah janjikan bahawa Allah nak ampunkan mereka yang menghidupkan Ramadhan man <tuh> qama ramadhana imanan wahtisaba bagi siapa yang membangunkan Ramadhan dengan penuh iman dan penuh mengharapkan reda daripada Allah dan penuh menghitung dirinya maka di sana ganjaran daripada Allah ghufrallahu ma taqaddama min zambi dia akan diampunkan dosanya yang telah lalu ada riwayat mengatakan ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar Allah ampunkan dosa yang telah lalu dan dosa yang akan datang tidakkah besar ini ganjaran daripada Allah bahawa kita berada pada penghujungnya al ibrah bi sesungguhnya yang akan diambil oleh Allah di penghujungnya Allah tak ambil yang di awalnya sahaja Allah nak ambil di penghujungnya tapi mustahil lah mereka yang tak hidupkan awal Boleh hidupkan akhir Bahkan ramai yang hidupkan awal Akhir entah ke mana dah Tak jumpa di mana dia Maka kita berada pada penghujung daripada Ramadan Apa yang kita nak buat Saya yakin ramai ustaz telah ceritakan Apa yang kita nak buat kita cuma mengulangi Bukan satu benda yang baru Bahkan hadis ini popular Ketika mana ditanya kepada isteri-isteri Rasulullah Bagaimananya ibadah Rasulullah Pada penghujung akhir Ramadan Para sahabat ni dia nak ibadah macam Rasulullah dia tanya apa yang Rasulullah buat Supaya mereka ni dapat Ibadah yang sama dengan Rasulullah Bagaimana Rasulullah melakukan Di penghujung daripada Ramadhan Jangan kita kata Oh dia itu Rasul, aku ini manusia biasa Sedangkan Rasulullah Maksum, tidak ada dosa Dia punya ibadah luar biasa Para sahabat dulu datang jumpa dengan Aisyah Tanya tentang ibadahnya Rasulullah Ketika mana tahu ibadah Rasulullah itu sangat dahsyat Mereka nak lebih dahsyat berbanding Rasulullah Rasulullah Qiyamul Lail dan Rasulullah tidur pada waktu malam Sahabat tak nak tidur langsung Rasulullah kahwin dengan perempuan-perempuan Sahabat kata kami tak nak kahwin dengan perempuan Rasulullah berpuasa ayyamul Bik 13, 14, 15 Ayamul Sud 26, 27, 28 ataupun 27, 28, 29 Isnin kami Rasulullah puasa Sahabat kata aku nak puasa sepanjang bulan Sahabat tahu ibadah Rasulullah Sahabat nak lebih sebab dia tahu Rasulullah diampunkan dosa oleh Allah kita tahu ibadah Rasulullah Kita nak kurang dari ibadah Rasulullah Kita kata ah, dia itu Nabi Aku bukan Nabi Tapi Rasulullah ni rahmat kepada sekalian alam Dia tahu bagaimana ibadah umatnya bagaimana itu Rasulullah nak ibadah Supaya umatnya ikut dia Dan tidak terbeban dengan apa yang diikut oleh umat Nabi SAW Maka Aisyah menceritakan bagaimana malamnya Rasulullah pada 10 akhir Ramadan Yang pertamanya Rasulullah lakukan Qamalailah Rasulullah membangunkan malamnya Jadi malam-malam daripada Ramadhan Tidak cukup bagang siapa yang hanya Soma Ramadhan Yang hanya berpuasa pada siang hari Bahkan kena Qama Ramadhan Membangunkan malamnya Allahumma ja'alna mimman Soma Ramadhan nahara Wa qama Ramadhan layla Ya Allah jadikan kami golongan yang Puasa pada siang hari bulan Ramadhan dan bangunkan di malam hari daripada bulan Ramadhan kita tinggal berbaki lima malam sahaja nak bangunkan 5 malam ni tak payah pun sikit je lagi nanti lepas daripada itu masuk satu syawal sampai ke penghujung tahun silalah tuan-tuan nak tidur ke tuan-tuan nak buat apa ke tetapi digalakkan pada akhir-akhir Ramadan ini kita nak memperkuatkan ibadah pada Allah kita bangun pada waktu malam bagaimana sifat bangunnya Nabi SAW Bahkan yang kedua disebut oleh Aisyah radhiyallahu taala anha bahawa yang keduanya apa yang dilakukan ras oleh Rasulullah bukan hanya qama bukan hanya bangunkan malamnya bahkan wastai ahlah Rasulullah akan mengejut isteri-isteri Rasulullah anak pinak Rasulullah cucu-cucu Rasulullah bulan Ramadan kita nak bangunkan isteri kita kejut yang jom tahajud isteri pun kejut suami bang sebelum sahur ni apa salah jom kita dua rakaat. Kan disebut oleh Rasulullah rahimallahu rajula Allah merahmati seorang lelaki qama yang bangun pada waktu malam wa yatawaddaa wa yata salla raka'ataini wastaiqada zaujatah dan kemudian dia membangunkan akan isterinya fa salla fa sallat ma Maka dia solat dan isterinya pun solat bersama-sama dengan dia. Sifat bangun ni disebut oleh Rasulullah Nak kejut pertama, bangun Lepas bangun, ambil wudhu Lepas ambil wudhu, solat dua kaat Lepas solat dua kaat, baru kejut pasangan Ini kaedah yang Rasulullah ajar Jangan bangun, celik mata, tengok handphone, bunyikan alarm Dia ada dua pilihan, snooze, dismiss Ada dua, ha, pilihlah Kalau pilih dismiss, tak bangun terus Sampai esok pagi kalau pilih snooze, dia akan bunyi lagi lepas 5 minit bergantung setting lah, ada yang setting setengah jam ada yang setting 5 minit, ada yang setting 10 minit kalau kita sekadar celik mata, kejut pasangan kita kejut yang, yang, bangun yang tahajud yang sayang tu kata, dia kata isteri, dia kata bang, pukul berapa bang? pukul 3 ya awal lagi bang, tidur dulu maka tidur sama-sama bangun-bangun terkejut pukul 6 sebab kalau bangun sekadar celik mata kejut pasangan sebelah tak jadi dia akan tidur balik Alah tak yalah, Jom peluk pula Aircon berapa aircon? 25 Slow kan? Bawah kan dia punya suhu Jadikan 16 Memang tak bangun lah Confer sebab tu Rasulullah kata Bangun ni kena bangun dulu Ambil wuduk dulu Dah ambil wuduk masih tak cukup Kena solat lagi Dah solat takkan tidur balik Dah solat baru kejut isteri Rasulullah kata kalau dia tak bangun Farasha ala wajhiha Kamu percikkan kepada wajahnya ini kaedah yang Rasulullah ajar. pecik, jangan simbah. Kita ambil gayung, ambil baldi, simbah. nanti kena cerai saya tak tahu. Raya seronok dan raya menangis pula. Ha, dia pencik, ini apa? Rasulullah ajar pecik, sebab pecik ini dia tak terkejut sangat. Kalau simbah terkejut, maka dipencikkan kemudian solat bersama-sama dengan dengan pasangan. Sebab apa kita nak bersolat bersama pasangan? Kita nak bawa pasangan kita ini menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala Allah sebut dalam surah Al-Insyiqaq ketika mana Allah mengatakan tentang ahli neraka wa amma man utiya kitabahu wa azhari fasawfa yad'u subura wa yasla sa'ira sesungguhnya mereka yang menerima kitab amalan daripada sebelah belakang dia akan melaung-laungkan kebinasaan dia dia akan dihumbankan ke dalam neraka kenapa dihumbankan ke dalam neraka innahu kana fi ahlihi masrura sifat mereka ni dulu dekat dunia tak pernah sibuk dengan ibadah sibuknya apa? tengok TV dah mulalah diambang syawal dah mula buka radio macam-macam dah lagu kan? hari apa macam mana tak payah saya lagi saya nyanyi nanti jadi lain pula tak payah jadi ketika mana buka lagu lagu M. Nasir tengah popular sekarang buka lah mana-mana radio oh, keluar macam-macam lagu lagu perambil lagi dendang perantau dah mula menangis dah tak boleh balik, balik kampung boleh tengok lagi lagu Siti Nurhaliza air mata syawal masyaallah nangis tak ada tiket balik Sedap kita ni seronok ketika mana di penghujung Ramadan kita sibuk dengan shopping tengok dah mana-mana supermarket dia bukan tutup lagi pukul 11 tuan-tuan dia dah tutup pukul 1 pagi hari yang pukul 12 malam masjid tutup mam kalau tak habis 10.30 siang dia dah warning mam. Ustaz ni dah panjang sikit Ustaz ni Jangan panjang-panjang Ustaz Dia dah warning Pasar raya buka sampai pukul 12 Imam kena habis pukul 10.30 Adil ke? Tidak adil Patutnya kita kena buka macam pasar raya Bahkan aktikaf Di penghujung daripada akhir Ramadan Kenapa mereka seronok dengan keluarga Akhirnya dihumbangkan ke dalam neraka Sedangkan kita nak bawa keluarga kita ini Menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala bahawa pasangan yang kita bina di dunia bukan hanya di dunia bahkan di akhirat. Dia tidak cukup hanya dengan cinta berpaksikan kepada cinta sesama makhluk. Bahkan dia perlu cinta ini dia berkait kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Menghubungkan cinta dengan solat bersama-sama, bahkan Allah akan rahmati pasangan ini. Dia akan dimasukkan ke dalam syurga Allah yang tertinggi. Dan kalau kita balik ke rumah, saya sebut mana-mana kuliah saya, kita balik ke rumah, kita kejut ibu bapa kita, ya, jom tahajud ya sama-sama bangunkan ayah kemudian kita kejut dia lepas kejut kita ambil wuduk sama-sama kita solat kemudian kita menjadi imam Allahu akbar kita baca perlahan-lahan kita baca perlahan-lahan lepas daripada itu kita tadah tangan doa pada Allah Subhanahu wa taala Allahumma ja'alna min utaqaaika minannar Allahumma inna nas'aluka rizqaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar Ya Allah, aku minta padamu syurga Ya Allah, aku minta jauhkan daripada neraka Ya Allah, Ya Allah rahmati ibu ayahku Ya Allah, yang membesarkan aku waktu kecilku Ya Allah, tolonglah Ya Allah, jangan azab mereka Ya Allah, hati ibu mana dan hati ayah mana yang tidak sejuk ketika mana yang menjadi imam itu namanya anaknya ketika mana anak menjadi imam kepada ayah apa perasaan seorang ayah walaupun dia tidak sebut tapi apa perasaan dia jangan hanya menjadi imam kepada ayah ketika mana ayah berada di hadapan kita patutnya kita jadi imam kepada ayah ketika mana ayah masih boleh berdiri di belakang kita bukan hanya terbaring di hadapan kita itu pun ramai yang tak jadi imam ketika mana ayah mati. Kalau ketika mana hidup tak pernah dia menjadi imam di hadapan ayah. Ibu mana yang tidak sejuk hatinya ketika mana anak pulang ke rumah untuk buka puasa sambil-sambil menunggu buka puasa dia buka al-Quran, dia baca bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman al 'allamal Qur'an. Khalaqal insana 'allamahul bayan. Walaupun ibu dia tak cakap apa-apa, tapi dia tengok anaknya buka al-Quran, sedang sibuk nak menghabiskan al-Quran, hati ibu mana yang tak sejuk hati? Berbanding anak yang sibuk hanya main handphone, update status, selfie, ngadap beranak, upload dengan anak yang sibuk baca al-Quran. Kita tengok anak-anak kita baca al-Quran ni seronok tak hati? dan mungkin nanti satu rumah akan menjadi pembaca Al-Quran sebab dia melihat abangnya dia melihat kaklumnya, dia melihat angah dia melihat oh, apa ucu baca Al-Quran, maka dia akan baca sama-sama bulan Ramadan, nak ajak keluarga bawa kepada Allah, masih belum terlambat masih baki lagi 4 hari belum terlambat tuan-tuan masih boleh bawa keluarga kita menuju kepada Allah subhanahu wa ta'ala kalau tidak ada satu kebanggaan bagi seorang ayah dan ibu Kecuali ketika mana anaknya boleh menjadi imam Ketika mana anaknya sedang membaca Al-Quran Apa lagi kalau dia melihat anaknya seorang yang boleh memimpin masyarakat Kita nak bawa sama-sama keluarga kita Sebab tu kalau ajar di penghujung Ramadan ni Dia bukan khusus ibadah hanya seorang Kalau bulan lain memang kalau banyak ibadah seorang tapi bulan Ramadhan Rasulullah akan bawa Rasulullah akan bangunkan isteri-isteri Rasulullah Solat sama-sama berjamaah. Jom berjamaah. Khusus bulan Ramadan ni memang itikaf kat masjid. Khusus ibadahnya ibadah, ibadah berjamaah. Bawa isteri juga bawa kepada anak-anak kita itikaf kat masjid. Kalau tak boleh rasa payah sangat mungkin rasa tak boleh sangat tak apalah dekat rumah. Yang penting wujudkan untuk bersama-sama dengan kelompok kita. Iaitu dalam keluarga untuk kita bangunkan malam kita. Kemudian yang ketiganya apa Rasulullah buat? Was wasyadda mizarah. Rasul akan mengetatkan kain Ulama ketika mana masyarakat ketat kain ni Dia ada dua Yang pertama ketat kain maksudnya kuat ibadah Supaya kalau ketat kain ni Kain tak lucut kan Ni tak imam sembayang makin rakaat Makin rakaat makin nak jatuh kain imam Tengok lagi kain imam mam, Nak jatuh dah kain imam Tiba-tiba kain hilang ha, Kain ni kena ketat supaya kuat ibadah Yang kedua kenapa ketat Sahabat kata bahawa Ketatnya kain Rasulullah ni Kerana Rasulullah tidak bersama isterinya pada penghujung Ramadhan Tahan sedikit nafsu bersama isteri Sebab kita berada pada penghujung Daripada bulan Ramadan Ibadah khususnya untuk membangunkan Malam-malam daripada bulan Ramadan Sayyidatina Aisyah Sayyidatina Aisyah mengatakan kepada Rasulullah Wahai Rasulullah Kalau aku bertemu dengan malam Al-Qadar Apa yang aku nak buat Rasulullah kata memperbanyakkan kamu dengan doa Allahumma innaka afun Tuhibbul afwa anni Ya Allah kamu ini maha pengampun Sangat suka mengampunkan Maka ampunkan aku wahai Allah Banyakkan menyebut Dan inilah yang kita nak sebut pada hari ini Dengan waktu yang singkat ini Bagaimana nak membangunkan malam kita Saya tanya di mana-mana Bahawa mana bulan yang kita boleh solat malam 8 rakaat kalau kita tambah pula dengan 3 witing 11 rakaat. Sebut dengan saya siapa yang boleh kata bulan lain dia boleh qiyamul lail 11 rakaat. Siapa boleh buat? Ini saya belum cerita 20 rakaat Campur 3, 23 rakaat Bulan apa yang boleh buat Tak boleh buat Kerana tak boleh buat Sebab itu dibudayakan bulan Ramadan ni dengan Kita solat tarawih berjamaah Tak payah jauh lah Kita tengok bulan Ramadan sendiri Kalau kita pulang kerja lewat Tak sempat pergi masjid Boleh tak semayang lapan kat rumah Boleh tuan-tuan lah. Tapi ya Allah Dia punya mujah hadah tu dengan gangguan TV, gangguan anak, gangguan makanan masih terhidam di dalam tudung saji. Masya Allah kita nak bangun lapan ni rasa macam Allah oh, oh, kalau saya penat macam mana pun balik kerja kan pakai baju kerja pun tak apa sehingga masjid sebab walaupun semayang lapan tapi dia semangat tapi kalau semayang kat rumah Masya Allah memang tak tak ada harapan lah lagi kalau sorang-sorang jangan harap nak semayang 20 mustahil ada orang semayang sorang kat rumah 20 mustahil kalau bulan lain lagi tak boleh jadi kalau tak boleh sebab tu penuhkan sikit lagi ni sikit 26, 27, 28 9.30 kita nak banyakkan untuk kita itikaf di masjid kita mengkhatamkan Al-Quran kalau boleh imam dah khatamkan dengan semayang tarawihnya, semayang biasanya dan juga semayang kiamnya jadi dikhatamkan itu dia punya khatam kita khatam bila? saya khatam ni banyak kali tuan-tuan, tahun bulan ni banyak betul khatam, pertama khatam peringkat daerah, satu yang kedua khatam peringkat negeri, dua hari ni khatam istana Bukit Serit tiga, tapi tak pergi jangan ya. beritahu ya. orang, tak pergi nama ada lupa Manul Hakim Ustaz ada Bukit Seri tak pergi jadi nak kata khatam ni banyak kali dah tapi khatam peribadi tak ada tak boleh lah kita bukan nak khatam sekadar majlis khatam Al-Quran dia beri dengan apa telur kan telur binang lah apalah pagi bagi tadi khatam mereka pusat Islam Iskandar pula banyak kali khatam lah kita khatam kat itu je lah tapi khatam yang sebenar ni kita khatam kat Al-Quran kita kiam mulai insyaAllah dengan waktu yang berbaki daripada usia kita di dalam Ramadhan kita nak keluar daripada Ramadhan dan ingatlah ancaman daripada Rasulullah melalui lisan jibir alaihi salam wa ilul liman ataraqa Ramadhan wa lam ya rasulillah celakalah bagi siapa yang berlalu kepadanya Ramadhan tapi Allah masih belum ampunkan dosanya sebab kalau bulan Ramadan pun Allah tak boleh ampun dosa, bulan lain mustahil Allah ampun dosa. Bulan Ramadan tak boleh solat lima waktu berjamaah, bulan lain mustahil lima waktu berjamaah. Bulan Ramadan tidak boleh kita kiamul lail, bulan lain mustahil kiamul lail. Bulan Ramadan kita tidak membuka Al-Quran, bulan lain haram kita akan buka Al-Quran. Bulan apa yang kita boleh khatam Al-Quran sebulan sekali? Tak ada. Yang ada bulan Ramadhan Semangat kita buka Al-Quran bulan Ramadan, bulan lain nak. Tak ada jangan harap tuan-tuan, tak ada syawal jangan harap. Zulkaedah, raya haji lagi tak boleh. Bulan apa? Tak ada. Bulan Ramadan sahaja kata boleh khatam bulan Ramadan, percaya cakap saya. Ada orang yang sampai 29 Ramadan, 30 Ramadan, dia dah punya Hujuzuk 29. Tak sempat khatam. Yang lagi satu dia tangguh nak khatamkan bulan lain. Tapi setahun tak khatam. Percayalah. Ini biasa berlaku. Bahkan pernah berlaku pada diri saya juga. Tak boleh hatam, tak boleh tak apa kita cuba khatam benda lain. Nak masuk Ramadan baru kerja balik khatam yang tadi. Uh, tapi itu kadang-kadang tak khatam, mula balik juzuk utama. Inilah kita. Wallahu taala alam yang baik itu semua daripada Allah. Yang tidak baik itu semua dari saya sendiri. Moga-moga ada manfaat daripada apa yang saya sampaikan. Moga-moga ada kelapangan kita. Jadi uh, tadi ada jemaah yang order telekung saya ada jual juga kat luar. Nanti siapa nak beli-beli ada telekung kaya harga 190 tak berapa mahal dan tak berapa murah, tapi insyaAllah pakai raya memang nampak cantik jadi siapa nak beli, beli, tak nak beli pun tak apa, tengok dulu macam mana keadaannya Wallahu ta'ala alam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh